Kita akan tengok macam mana kita nak crop dengan mudah, dengan cepat background gambar kita ataupun logo menggunakan website percuma. So kita akan pergi dekat satu website, nama dia remove.bg. Lepas tu kita upload gambar yang kita nak crop. Saya dah prepare beberapa gambar untuk demo ni. Kita boleh crop almost semua gambar yang ada background. Contohnya kita nak ambil gambar kita tu. Ini gambar okay, kita upload dan dia terus akan remove background. Tengok betapa pantasnya dia remove background. Okay, kita punya background dah kena buang. Kita boleh tengok gambar original ya. Ini gambar original. Remove background. Dia dah buang. Alright. Boleh zoom. Nak tengok dia punya cropping dia. Boleh zoom. Okay. Nampak tak? Ni dah 300 buat tu dia pecah. Kita kena tengok 100. Kita juga boleh letak background. Tukar background dia dengan option background kat sini lah, ataupun nak upload ni adjust background dia. So sangat mudah website ni. Korang boleh guna website ni untuk crop background dan tambah background baru. Not bad lah untuk instant punya cropping. Macam-macam background ni. Okay, kita pangkal. Lepas tu kita boleh download biasa ataupun download high res. Kemudian sama juga dengan logo. Okay, kita upload gambar satu lagi. Kita upload logo. Saya guna logo saya, logo Emilia Studio. Dia akan upload dan dia akan crop. Semua background logo tu dia dah crop. Kita preview ni. Kita tukar background logo dah, nak bagi nampak sejauh mana sharp dia crop gambar. Dia crop logo. Kita tukar. Tu dia. Sangat mudah dan cepat. Tak sampai seminit pun kita upload. Yang penting ada line internet lah. Kita upload, kita boleh terus crop, kita boleh download dan kita boleh guna balik dalam Gambar. So banyak background kat sini. Kita boleh tengok bahagian putih tu dah dibuang. Bahagian putih dah dibuang. Alright, kita cuba satu gambar lagi. Okay, gambar ni gambar background air terjun. Kita upload je. Sistem website ni dia akan crop untuk kita. Alright, tu dia. Berapa hati lah abang ni. Kita preview dulu. Try tukar. Okay, background banyak macam kita boleh letak, kita boleh tukar. Tadi ada background air terjun, asalnya kita boleh tukar background padang, pantai dan sebagainya. Kalau kita rasa ada benda yang tertinggal, yang dia tertinggal crop ataupun dia terlebih crop, kita boleh zoom
Contohnya lah, tocang ni kita nak buang kan. Kita zoom. Kemudian kita boleh pilih erase atau restore. Kita pilih erase. Brush size kita boleh ubah. Tekan, bagi sharp. Kita zoom lagi. Ok, maksimum. Ok, kita boleh padam. Tu dia. Betapa siapa yang rasa tak boleh tinggal crop manual tu, boleh juga kat sini. Touch up semua boleh. Kalau nak restore, okay, saya tunjuk restore pula. Contohnya kita cuba restore something. Kita dapat restore gambar asal. Contohnya kalau terlebih crop kan, kita boleh restore. Alright. Lepas tu download lah. Okay. Itu sahaja.